Kementerian Luar memberi jaminan bantuan konsular sedang diberikan kepada keluarga Leong Kum Chuan, ahli farmasi Malaysia yang dibunuh di Melbourne, Australia. Bangsa berusia 29 tahun dan bekerja di Eastern Health, didakwa dibunuh lelaki dipercayai menghidap skizofrenia di sebuah pangsapuri di Belfield petang Rabu lalu. Wisma Putra dalam satu kenyataan berkata pihaknya merayu media menghormati privasi keluarga mangsa. Terdahulu, media tempatan melaporkan Kum Chuan ditemui rakan sekerja di rumahnya kira-kira jam 11.30 pagi Rabu lalu. Seorang lelaki gelandangan berusia 54 tahun ditahan dan dihadapkan ke mahkamah keesokan harinya atas tuduhan membunuh Kum Chuan.